Jumlah penduduk terjejas banjir di Tenom dan Beaufort Sabah terus merekodkan peningkatan. Untuk perinciannya, kita terus saja bersama Redwin Robin di Kota Kinabalu. Teruskan Redwin. Di Sabah, setakat pukul 4 petang tadi, jumlah penduduk yang telah dipindahkan akibat banjir di daerah Beaufort dan Tenom adalah seramai 1,826 individu daripada 698 keluarga. Berdasarkan laporan Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sabah, sebanyak 15 pusat pembinaan sementara PPS telah diaktifkan di Tenom, manakala 5 PPS lagi berstatus bersiap sedia. Hanya sebuah PPS dibuka di daerah Beaufort, iaitu Dewan Selagun, melibatkan 218 penduduk dengan 60 keluarga yang dipindahkan. Setakat ini, proses pemindahan dan penyaluran bantuan kepada penduduk terkesan masih giat dijalankan oleh agensi penyelamat. Kawasan terjejas banjir di Tenom kekal 22 kampung, manakala di Beaufort mencatatkan 55 kampung terjejas keseluruhan. Sementara itu, jumlah sekolah ditutup berikutan keadaan banjir di daerah Beaufort dan Tenom meningkat kepada 24 berbanding 11 sekolah semalam. Dalam satu kenyataan di Ibu Negeri, Pengarah Pendidikan Negeri Sabah, Dato' Dr. Misrin Radin berkata, 17 di daerah Beaufort dan 7 di Tenom kini ditutup, iaitu Sekolah Kebangsaan SK Gumisi, SK Ladang Sapong, Sekolah Jenis Kebangsaan Cina SJKC Yuxin, SJKC Pada, SK Inubai dan SK Sumambu. Manakala Sekolah Kebangsaan SK Mandalom Tenom diaktifkan sebagai pusat pembinaan sementara PPS. Penutupan sekolah berkenaan melibatkan 474 guru dan 4,526 pelajar daripada dua daerah tersebut. Tindakan segera akan diambil bagi mengatasi jalan terputus di kilometer 36 Jalan Kemabung, Kuala Tomani akibat hujan lebat dan banjir kilat yang berlaku di daerah kecil Kemabung awal pagi Selasa lalu. Maklumat lanjut terus bersama dengan Dulis Simon di lokasi. Dulis. Terima kasih Redwin di RTM Kota Kinabalu. Susulan kejadian banjir di daerah Tenom bukan saja menjejaskan harta benda dan rumah penduduk tetapi juga memusnahkan perhubungan penduduk kampung khususnya di daerah kecil Kemabung. Di mana pada Selasa lalu jalan Kemabung Kuala Tumani di kilometer 36 telah terputus kesan hujan lebat baru-baru ini. Dan bersama saya pada ketika ini iaitu Ahli Dewan Undangan Negeri Dun Kemabung yang berhormat Datuk Rubin Balang. Mungkin Datuk, apakah tindakan awal yang akan diambil pihak Datuk selaku wakil rakyat bagi kawasan Dun Kemabung ini? Kemarin kami telah mengadakan perbincangan dengan yang berhormat Datuk Seri Panglima SKN, Datuk Xavier Saparuntung, tentang jalan raya yang putus di Kuala Tumani, di antara Kuala Tumani, Kemabung dan Tenom, bahawa konsesi, kontraktor konsesi telah diarah oleh pihak JKR untuk membaik semula jalan raya tersebut. Namun demikian, untuk laluan sementara, satu laluan melalui Kampung Merais. Yang keduanya, sekarang konsesi sedang membina untuk laluan sementara sebelum memasang kalbot untuk pemenang. Jadi itu yang dibuat oleh kontraktor. Ada juga jalan-jalan yang lain yang rusak, jalan-jalan masuk kampung. Bagaimana pula penyaluran bantuan kepada penduduk terjejas banjir di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Kemabung memandangkan hampir 1,364 ketua isi rumah terjejas oleh kesan banjir ketika ini? Sejak berlaku banjir daripada pagi kemarin, bantuan-bantuan yang on the spot dihantar, yaitu air mineral, makanan yang segera instant telah dihantar ke pusat-pusat perpindahan, yaitu PPS. Selain daripada itu juga mereka-mereka yang juga tidak berpindah, itu tidak sempat berpindah, juga dihantar bantuan. Kami baru siap mengadakan mesyuarat Jawatankuasa Bencana Daerah Tenom mengenal pasti mereka-mereka yang belum mendapat bantuan makanan. Saya berharap mereka-mereka yang berdekatan dengan tepi sungai yang mudah dilanda banjir
Saya harap mereka bersedia untuk berpindah. Sekiranya terdapat mereka-mereka yang terperangkap, yang sukar dipindah melalui bot, saya sarankanlah supaya melaporkan kepada urus setia pejabat daerah dan minta pertolongan daripada menggunakan bantuan helikopter. Terima kasih Datuk di atas perkongsian sebentar tadi. Baiklah, kepada anda khususnya penduduk di seluruh Tenom, sekiranya anda diminta untuk berpindah ke tempat yang lebih selamat, segeralah berpindah demi keselamatan bersama. Kita kembali bersama rakan sugas Redwin di RTM Kota Kinabalu. Terima kasih. Baik, terima kasih Dulis untuk laporannya. Seramai 218 penduduk dari Kampung Bakalo Beaufort kini ditempatkan di Pusat Penempatan Sementara PPS Dewan Selagon Beaufort. Sementara itu, berdasarkan situasi semasa, PPS Dewan Dun Banir juga di Beaufort bersedia untuk diaktifkan. Info lanjut kita bersama dengan Abdul Kahar Omar. Teruskan. Terima kasih Redwin di studio dan saya sekarang ini berada di Pusat Penempatan Sementara Dewan Selagon dalam daerah Beaufort yang telah menempatkan 60 buah keluarga daripada penduduk yang terjejas banjir di daerah Beaufort. Jadi untuk mengetahui perkembangan terkini berhubung dengan keadaan banjir di daerah Beaufort, kita bersama dengan Tuan Pegawai Daerah Beaufort, Encik Muhammad Nazri. Situasi terkini Tuan, banjir di Beaufort. Terima kasih Saudara Alko. Status terkini banjir di daerah Beaufort, kita telah membuka secara rasmi satu pusat pemindahan sementara iaitu di PPS Lagun yang telah memindahkan seramai 218 mangsa banjir melibatkan 60 buah keluarga iaitu di Kampung Bakalau Beaufort. Dan dijangka dalam dalam masa terdekat juga kita akan buka satu lagi PPS iaitu di Dewan DSP Dun Banir untuk memindahkan mangsa banjir di Kampung Kubu Pintas dan juga Kampung Suasa. Cuma di PPS Dun Banir ni kita belum dapat pastikan lagi berapa jumlah mangsa yang akan dipindahkan buat masa ni. Daripada pemantauan yang dibuat untuk paras air sungai memperlihatkan tren penurunan buat masa ni. Jadi kita harapkan tren penurunan ini akan berterusan dan cuaca pun di daerah Beaufort sekarang ni cerah dan kita harapkan cuaca ini berterusanlah sehingga ke hari esok. Kita sedang memantau perkembangan banjir di setiap kampung yang biasanya terjejas teruk dengan banjir ini lah. Tapi buat masa ini alhamdulillah masih dalam keadaan terkawal. So bantuan pun kita sedang selaraskan dengan terutama dengan pihak UPPM daerah Beaufort dan juga Jabatan Kebajikan. Selepas ni kita akan selaraskan bantuan kepada semua mangsa yang terlibat lah. Sejak semalam lagi kita memang telah aktifkan bilik gerakan PKOB daerah untuk bersedia sekiranya ada lagi pemindahan-pemindahan yang kita kena buat secara segera melibatkan kampung-kampung yang terjejas dengan banjir inilah. Jadi Tuan, nasihat kepada penduduk yang terjejas dengan banjir ni. Okey, nasihat saya kepada semua penduduk yang terlibat dengan bencana banjir ni, terutama yang berada di tempat-tempat kawasan rendah, apabila diarahkan berpindah, kami harapkan penduduk yang terlibat ni akan mengikut arahan daripada pihak berkuasa agar berpindah. Terima kasih Tuan. Itu dia pegawai daerah Beaufort Tuan Muhammad Nazri Hajun yang juga pengerusi Pusat Kawalan Operasi Bencana Daerah yang telah memberi penjelasan berhubung dengan situasi terkini banjir di daerah Beaufort. So penduduk di Beaufort sila maklum dan sentiasa alert tentang keadaan paras sungai padas dan sentiasalah mengemaklum tentang info terkini berhubung dengan banjir di daerah Beaufort. Untuk itu kita kembali semula ke studio, silakan. Baik, terima kasih Abdul Kahar untuk laporan itu tadi. Dan paparan itu juga mengakhiri berita wilayah edisi hari ini dari negeri di bawah bayu. Teruskan kesian anda bersama dengan RTM dan ikuti lebih banyak perkembangan berita menerusi berita wilayah. Kembali bersama dengan Atika Naim untuk berita seterusnya. Atika. Baik, Redwin, terima kasih untuk perkembangan banjir di Sabah.